Maka dengan itu saya yakin dan pihak Barisan Nasional dan Pakatan Harapan juga sebaik mungkin akan memberikan penjelasan kepada rakyat betapa pentingnya untuk memilih pemimpin dan juga kerajaan yang benar-benar boleh memberikan khidmat terbaik kepada rakyat demi masa depan Negeri Sembilan untuk tempoh 5 tahun yang akan datang. Kita banyak perkara yang akan kita lakukan di Negeri Sembilan, terutamanya berasaskan kepada kesejahteraan yang saya dah sebut, berkaitan dengan pendidikan, berkaitan dengan keagamaan, perpaduan antar kaum dan juga kestabilan ekonomi di negeri itu mestilah suka atau tidak kita mesti pertingkatkan. Kesemuanya itu boleh kita capai apabila kestabilan mandat yang diberi oleh rakyat itu kuat di Negeri Sembilan. Maksudnya kestabilan untuk kemakmuran rakyat. Betul, boleh ceritakan sikit orang kata masa perbincangan itulah bagaimana dulu okey berseterulah dengan DAP kan, so di Negeri Sembilan sendiri bagaimana perbincangan pembahagian kursi itu. Pihak Barisan Nasional boleh menerima hakikat bahawa penubuhan kerajaan perpaduan memerlukan rakan kerjasama politik yang mempunyai hala tuju kepentingan rakyat yang diberi keutamaan. Walaupun dulu kita berbalah dalam soal ideologi politik, saya sebut di beberapa tempat yang saya hadir mengatakan bahawa ketika waktu dulu apabila kita berbalah, kesannya kepada rakyat sangat ketara. Dan dulu rakyat sudah menerima apakah hikmat dan sumbang hikmat yang dibuat oleh Kerajaan Barisan Nasional yang bertahun-tahun sebagai kerajaan di Negeri Sembilan. Kemudian rakyat juga sudah merasai apa yang mereka perolehi hasil daripada pentadbiran Pakatan Harapan bagi tempoh 5 tahun yang lepas. Maka kedua-dua ekspertis ini, kemahiran dan kemampuan serta dasar yang dibawa oleh Barisan Nasional dan Pakatan Harapan digabungkan menjadi satu sebagai kerajaan perpaduan, saya yakin akan memberi satu kekuatan luar biasa dan satu kekuatan yang mampu untuk mengisi segala keperluan rakyat. Apatah lagi rakyat di Negeri Sembilan ini merupakan satu rakyat yang dirangkumi daripada pelbagai kaum dan bangsa. Orang Melayu ada, orang Cina ada, orang India ada, orang asli ada. Walaupun pada ketika ini kita lihat ada 2-3 perkara yang perlu kita isi, maka dengan kekuatan kedua-dua gabungan dan rakan kerjasama parti antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan, saya mampu dan saya lihat, saya berkeyakinan tinggi bahawa sesuatu perkara yang luar biasa, the new facelift of our state akan berlaku selepas 12 bulan nanti, insyaAllah.